Selamat tengah hari bos. Cherry Maxim Premium 2.0 Auto tahun 2016. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat, dia datang kedai, tetap kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.